الله الله ربي هو الله. Virus-virus ni wabak, apa tak ada dalam Islam. Cakap tu itulah masalah, kita kena ada ilmu cakap. Kadang-kadang kita rasa betul, rupanya sebaliknya. Virus wabak, wabak ta'un kan ada dalam hadis-hadis sahih semua tu pula, tak ada pula ni. Masalah penyakit, bahkan dalam Quran banyak dijelaskan kepada kita supaya maknanya bersabar bila datang maknanya penyakit. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsin minal amwal. Itu semua benda-benda yang menunjukkan ujian Allah Ta'ala. Ya, mankana fi dinihi sulban ishtadda bala'u. Siapa yang kuat berpegang pada agama Allah, kata baginda Islam, ishtadda bala'u. Lagi kuat dia kena uji, ujian. Ujian tu umum, penyakit ya pada tubuh badan, ya wabak dan sebagainya, semua ada. Sebab tu maknanya dalam hadis sahih, Nabi menyebut di akhir zaman, di akhir zaman, ya, dan kitab Minhad, Minhajul Abidin pun Imam Ghazali kata, kathirul khutaba wa qalilul ulama. Banyak orang nak cakap buat agama ni, tapi yang betul-betul alim, yang betul faham buat agama sedikit. Orang yang faham agama ni tak banyak. Yang banyak ni tukang cakap banyak. Cakap macam orang pandai, tapi bercanggah dengan nas. Dia kata orang bercanggah, padahal dia sendiri tak faham apa yang dia cakap. Selawat betul-betul bahaya. Allahumma salli ala. Kalau Allah salli Muhammad, apa jadi makna pun tak kena. Ya. Itu sebab dia kata, innamal ilmu bita'allum. Ilmu tu kena belajar. Rasulullah dah letakkan al-ilmu imamul amal wal amal tabi'uhu. Ilmu tu menjadi imam bagi amal. Amal tu menjadi tabi', menjadi pengikut, menjadi makmum. Kalau kita semain jumaat, innamal ju'ilal imam yu'tammah. Dijadikan imam untuk kita ikut. Imam rokok, bawa kita rokok. Jadi imam dalam ibadat ni ialah ilmu. Ya. Bila kita beribadat, maknanya kita kena imamkan dengan ilmu yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Mana kita berajar, belajar, biar kita beribadat, biar dipandu ilmu. Bercakap biar dipandu dengan ilmu. Yang betul-betul kita faham dengan betul daripada Quran dan hadis Nabi yang diambil daripada ulama yang muktabar. Faqullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa beramal tanpa ilmu, maka amal dia mardud, tak diterima oleh Ta'ala. Ya, mudah-mudahan kita jadi ahli ilmi, ahli ilmu, ahli amal, ya, dan ahli makrifat kepada Ta'ala muka. Itu semua makna kita harap Allah Ta'ala bukakan pintu ilmu, pintu amal dan pintu makrifat insya-Allah dengan keberkatan Rasulullah SAW dan para masyayikh insya-Allah. Wallahu a'lam.